Selepas perang dingin, China mula bangkit dan dilihat menjadi ancaman kepada kuasa besar sedia ada iaitu Amerika Syarikat dan mula bertindak agresif dalam isu keselamatan. Laut China Selatan antara kawasan yang sangat ingin dikuasai oleh pelbagai negara dan ia mempunyai sepadan bertindih menyebabkan kepada pelbagai krisis sejak sekian lama. Antara peristiwa konflik paling tegang terjadi pada tahun 1988 apabila negara Vietnam kehilangan 70 nyawa dalam pertelingkahan dengan China di kepulauan Spratly. Pada hari ini, potensi konflik ini akan berulang dengan kesan yang lebih teruk adalah tidak mustahil dengan pelibatan mereka syarikat yang mahu menjaga pelbagai kepentingannya di kawasan rantau ini. China dilihat akan terus melakukan usaha untuk mengadakan situasi konflik terbuka di mana undang-undang dan keselamatan antarabangsa tidak dipedulikan. Ini termasuklah tuntutan wilayah penting di Laut China Selatan seperti kepulauan Spratly. Sejak awal 1970-an, sebahagian atau keseluruhan Pulau Spratly ini dibuat tuntutan oleh Brunei, Malaysia, Filipina, Vietnam dan China. Manakala China, Vietnam dan Filipina masing-masing sudah membangunkan pelbagai struktur di pulau tersebut bagi kepentingan masing-masing. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa China memerlukan Kepulauan Spratly. Teruskan menonton! Reformasi ketenteraan China Ketenteraan di China adalah sesuatu yang penting dalam sejarah negara itu. Dengan rekod awal mengenai tentera mula tercatat sejak 5000 tahun dahulu lagi. Ahli falsafah China menganggap tentera bukan sahaja bertugas untuk melindungi negara dan bangsa, akan tetapi merupakan tulang belakang untuk pembangunan sesebuah negara yang kuat pada 1 Ogos 2021 merupakan tarikh ulang tahun ke-94 penubuhan tentera pembebasan rakyat China PLA yang ditubuhkan oleh parti politik pemerintah iaitu Parti Komunis China CPC. Sejak kemerdekaan pada tahun 1949 dan penyertaan China dalam Organisasi Perdagangan Dunia WTO, China telah muncul sebagai kuasa gergasi serantau dalam aspek politik, ekonomi dan ketenteraan. Pada tahun 1990-an, CPC mula sedar akan kehebatan teknologi ketenteraan pihak Amerika Syarikat dalam Perang Teluk Parsi 1991 dan krisis China Taiwan 1996. Pada Februari 1992, Kongres Kebangsaan Nasional China telah menuluskan undang-undang yang memberi mandat dan kebenaran kepada tentera PLA untuk menggunakan kuasa ketenteraan jika perlu dalam tuntutan wilayah-wilayah di Laut China Selatan. Pihak pentadbir China mula meningkatkan perbelanjaan untuk pertahanan negara itu Kemudiannya, dengan pentadbiran di bawah Xi Jinping bermula tahun 2012, beliau memulakan era baru iaitu mahu membawa China menjadi satu kuasa besar dunia dan mengetuai Suruhanjaya Tentera iaitu badan tertinggi dalam PLA bagi membuat sebarang keputusan dengan cita-cita mahu membina tentera paling maju di Asia Pasifik serta dapat mengalahkan mana-mana musuh di peringkat global menjelang 2049. Pulau Spratly Kepulauan Spratly mempunyai kawasan seluas 425,000 km persegi dengan 30,000 pulau kecil di mana mempunyai lebih daripada 750 pulau terumbu. Ia terletak hanya sekitar 80 km dari barat Laut Bintulu, Sarawak manakala kira-kira 1,800 km dari tanah besar China. Kawasan ini menjadi perubutan enam negara, China dan Taiwan serta empat anggota ASEAN iaitu Malaysia, Brunei, Vietnam dan Filipina Pulau ini penting kerana menjadi laluan perdagangan utama yang menghubungkan pelabuhan penting di Asia Pasifik. Selain kedudukannya yang strategik dengan kepentingan geopolitik, bahkan kaya dengan sumber mineral asli. Kehadiran China di Pulau Spratly. China menuntut semua kepulauan Spratly kerana terletak dalam lingkungan Nine-Dash Line yang tidak diiktiraf pihak antarabangsa, yang juga telah merampas Pulau Paracel dari Vietnam pada tahun 1974. China menganggap mereka adalah bangsa yang pertama mengeksplorasi kawasan Laut China Selatan dan menguasai lautan tersebut sejak lebih 2000 tahun yang lalu dan mempunyai hak ke atasnya di atas faktor sejarah. Namun hakikatnya, kepulauan Spratly ini dilihat penting atas faktor keselamatan dan kekayaan sumber seperti gas asli dan minyak. Ditambah lokasi strategik membolehkan China mendirikan pangkalan tentera, sekaligus memberikan kelebihan untuk mengawal perairan. Sejak tahun 2014 China telah meningkatkan kehadiran tentera di kepulauan Spratly ini dengan melengkapkan kemudahan radar, sistem komunikasi, landasan udara, bangunan penyimpanan pesawat tentera dan banyak lagi. Pada 25 Mac 2021, gambar satelit terkini menunjukkan kawasan tanah baru yang dibina oleh pihak China seluas 7 ekar di terumbu karang Subi. Pulau terumbu karang Subi ini ialah antara pulau buatan terbesar yang dibina oleh China di kepulauan Spratly. Sebenarnya, pangkalan tentera di kepulauan Spratly ini dibina bukannya sekadar mempamerkan kuasa tentera dan senjata, akan tetapi ianya adalah sebagai markas pengumpulan maklumat di luar Beijing. Markas yang ada di sini dapat membantu mencari maklumat kritikal dalam membantu pusat di Beijing untuk membuat keputusan, berkomunikasi, analisis intel, pemantauan, eksplorasi dan penyelidikan tentang musuh yang berada di Laut China Selatan dan sekitarnya. Pelbagai kemudahan dengan teknologi canggih yang dibina dapat memberi kelebihan dari sudut kecepatan dan ketepatan maklumat kepada China walaupun dengan cara tidak sah ke atas perairan Laut China Selatan. Ia menjadi satu daripada aset ketenteraan penting dalam strategi PLA yang sentiasa mahu berada di hadapan musuh. Menurut pemerhati dan penganalisis, sistem rangkaian komunikasi yang luas dan menyeluruh di Kepulauan Spratly akan menjadi kunci kepada keputusan yang dibuat dalam ketegangan antara China dan Amerika Syarikat. Ketegangan antara Amerika Syarikat China di Laut China Selatan dengan peningkatan perbelanjaan ketenteraannya berbanding dengan negara-negara serantau yang lain membolehkan pembangunan keupayaan pertahanan China untuk menghadapi pelbagai kemungkinan seperti tentangan kemerdekaan dari Taiwan, ancaman Amerika Syarikat dan negara serantau yang lain dalam masa yang sama. Peningkatan keupayaan tentera ini juga bertujuan untuk mencabar pakatan keselamatan Amerika Syarikat Jepun di Asia Timur Laut. China bimbang bahawa Amerika Syarikat akan cuba menjadi kuasa hegemoni di rantau ini. Kawasan rantau Indo-Pasifik adalah kritikal bagi Amerika Syarikat dengan nilai dagangan sebanyak 1.9 trilion US dollar pada tahun 2019 merentasi dua lautan terbesar iaitu Lautan Hindi dan Lautan Pasifik dengan Laut China Selatan di tengah-tengah. Hubungan China dengan Amerika Syarikat juga semakin tegang walaupun dalam krisis pandemik COVID-19 dan dalam satu pertemuan antara kumpulan polisi luar negara Amerika Syarikat yang baru di bawah pentadbiran Presiden Joe Biden dengan pegawai tinggi China di Alaska pada Mac 2021. Kedua-dua negara saling menuding jari dan China menyatakan tidak akan sama sekali berkompromi dalam isu keselamatan dan kedaulatan negara tersebut. China juga menuduh Amerika Syarikat menggunakan ketenteraan untuk mempromosikan demokrasi kepada negara-negara lain termasuk campur tangan di Taiwan dan Hong Kong. Sekali lagi, China juga menekankan bahawa Amerika Syarikat tidak berhak berada di kawasan Laut China Selatan. Kesimpulannya, Laut China Selatan kini bukan lagi hanya satu isu kecil berkaitan tuntutan wilayah kepulauan penting antara negara-negara ASEAN akan tetapi telah menjadi kawasan rebutan panas antara kuasa-kuasa besar yang mahu mengekalkan dan menjaga kepentingan masing-masing ditambah sifat agresif China yang tidak menghormati undang-undang antarabangsa. Konflik global di masa hadapan dilihat akan tertumpu di Laut China Selatan ini dengan pertembungan kuasa Barat, Amerika Syarikat, Britain dan Eropah dengan kuasa Timur, China dan Rusia manakala negara-negara kecil ASEAN berada di tengah-tengah konflik. Namun, perang adalah merupakan jalan terakhir yang akan diambil oleh mana-mana pihak kerana kesan dan risiko yang tidak akan mungkin mampu ditanggung. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.